الله أكبر. يا الله يطلقه. الله أكبر. الله أكبر. يا الله يا ربي. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. اللهم صل على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. لا إله إلا الله. Apapun akan berada. Allah. Dek. Dek. Oh, Dek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Apapun keberadaan kalian, apa benda siap ada patung, ya Allah, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, ku semangat. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wazim. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Apapun keberadaan kalian yang berada di sini, kalau benar ini tempat tinggalmu, adakah kau sedang baring ataupun kau sedang bermain dekat kawasan ini, maka perjelaskan sesuatu, perwujudkan sesuatu. Apapun kalian, ya masyarakat jin, apa? Tenang, Ras. Ras, tenang. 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 Jangan seru, Ras. Jangan seru. Benda ni bermain dengan kau. Relax, tenang. Tenang, Ras. Tenang, Ras. Tenang, Ras. Okey, sekarang tenang. Assalamualaikum. Okay. Allahu Akbar. Jin, kalau benar kau berada di sini, kau gerakkan sesuatu di hadapanku. Kau men... Eh?
Wih. Ya Allah, astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah. Astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wih, bergerak lagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah. Wahai jin, aku menyeru kau. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau benar kau wujud, kalau benar kau berada sini, kau matikan, kau matikan semula. Ayo, ya jin, apapun akan keberadaan kalian, aku mengarahkan di kau. Wih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah. Subhanallah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Apapun akan keberadaanmu, kau berada dekat sini ke ya ma'syar. Ya Allah. Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Wei, bunyi lagi wei. Wei, Min, kau bawa aku tempat apa siap ni? Wei, Akbar. Ya Allah. Wei, subhanallah, la ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Assalamu alaikum. Allahu Akbar. Ya Allah.
Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. الله أكبر لا إله إلا الله Tengok ni Geng tak ada Mungkin bug kot Rasa bug ni Mungkin bug Boleh jadi mungkin bug geng Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Dengar tak? Dengar tak? Dengar tak? Geng, dengar tak? Sekarang ni dengar tak? Geng, ni korang dengar tak aku cakap ni? Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Dengar tak? Sekarang ni dengar tak? Eh? Woi, apa tu? Ya Allah. Ya Allah. Min, kau kata nak balik, Min? Min, kau kata tadi nak balik. Min, kau kata nak balik tadi. Min, tadi kau kata nak balik, Min. Min lah ni. Min, kau kata nak balik tadi, Min. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Min, kau kata nak balik. Min, tu Min lah, Min.
Min, mana kau? Min? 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 Min, kau kata nak balik, Min? Ya Allah, siapa aku nampak? Ya Allah, siapa aku nampak? Ya Allah, siapa? Oh ya Allah. Ya Allah, siapa aku nampak? Tak apa, tenang Ras. Bukan Min kot, bukan. Bukan Min Ras, bukan Min. Ras, bukan Min Ras, bukan Min. Bukan Min. Ras, bukan Min Ras. Ya Allah. Bukan kot, bukan, bukan. Bukan kot. Ras, bukan Ras. Ras, bukan Ras. Bukan. Min. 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 Jangan bagi takut aku, Min. Min, kau tadi kau kata nak balik kan, Min? Min. Min. Min, kau kata nak balik tadi. Min, Min, Min. Min. Ui. Min. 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 Min, kau kata nak balik, Min. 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 Min, kau kata nak balik. Min, geng. Itu Min. Itu Min. Muka Min. Itu Min. Muka dia. Itu Min. Muka dia. Itu Min, muka dia. Min, jangan main-main, Min. Kau saja kan? Kau saja kan, Min? Kau saja nak kenakan aku ni? Min. Min, kau saja nak kenakan aku kan? Min, kau saja nak kenakan aku ni kan? Min, jangan main macam ni, Min. Min. Janganlah macam ni, woi. Kau saja nak kenakan aku kan? Min. Min, jangan main-main, Min. Ya Allah, aku nampak dia, woi. Aku nampak dia. Min.
Ahad, kenapa nih? Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Allahu Akbar. Amin. كلمات ليتمات من شر ما خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من كل من كل من كل من كل من تلونت من Min, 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 Min. Kau kat mana dah? Aku sampai rumah mak aku kan. Kenapa? Kau dekat rumah dah? Rumah mak aku. Min, aku tak percaya Min. Kau busy jap. Kau busy dulu. Busy dulu. Nah, inilah aku kat rumah lah rasa. Busy, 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 busy. Tolong busy. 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 Kenapa gila? Aku kat mama aku ni. Ni anak aku. Asal? Kenapa? Oi. Min. Barat. Kau berdiri kejap. Tengok baju kau. Ya Allah, aku nampak kau dulu tadi kat sini, Min. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Aku dah balik. Apa kau mengipik ni? Aku dah balik lah. Aku nampak kau kat tadi. Aku nampak kau, Min. Aku dah balik gila. Nampak apa? Allah Akbar. Asal? Aku kat rumah lah. Min, ya, geng, Min, tak. Min, Min. Min, Min yang kita nampak tu Min. Min, aku kenal muka dia. Muka dia, memang dia tadi. Min. Astagfirullah. Aku dah balik lah. Kau apa benda kau merapu ni? Dah balik lah. Aku dengan anak aku ni. Allah. Astagfirullah. Kau okey tak? Okey tak? Asal? Allahu Akbar. Tak apa pula cik. Ya Allah. Min. Aku tak tahu apa jadi benda dalam hidup aku hari ni. Pelik-pelik, Min. Aku nampak kau tadi, Min, kat rumah ni. Aku nampak kau kat dalam ni tadi, Min. Aku benda yang kat dalam rasa aku dah balik sampai rumah mak aku ni. Allahu Akbar. Rumah aku ada ni lah. Min, tak apa. Sorry, Min. Sorry, sorry. Kau pergi rehat lah, Min. Tak apa, tak apa. Okay, Min. Alright. Jaga aku masuk dengan kau. Okay.
Allahu Akbar. Ya Allah. Subhanallah. La ilaha illallah. Subhanallah. Subhanallah wa ni'mal wakil. Subhanallah wa ni'mal wakil. Kenapa TV tu? Kenapa TV tu mainkan satu movie pasal Ma'at? Dia mandikan Ma'at. Apa kena mengena? Apa kena mengena ni? Apa kena mengena Ma'at tu? Allahu Akbar, bunyi lagi syak dalam. Subhanallah wa ni'mal wakil. Wih, tempat aku goyang, geng. Apa siap ke depan tu? Bunyi apa siap? Daily pakai lampu makin jatuh, geng. Sebab tu aku tak suka bila explore, geng. Sebab orang duk tengok je, orang tak bantu, geng. Orang punya daily makin lama kat atas, makin daily aku makin lama kat bawah. Orang tak bantu, geng. Orang tak bantu.
Tak ada ke orang nak bagi gig besar, geng? Bagi semangat sikit. Tak padu ke, geng, kat dalam tadi tu? Teruk gila weh gangguan ni kat dalam tu, weh. Bagi aku take five sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Rasulullah. Share pun 4,000 je. Takkanlah 6,000 orang, geng, langsung tak ada gift terbesar yang boleh pump, geng. Bantu, geng. Allahu Akbar. Bunyi lagi kat dalam. Ya Allah, ya Rabbi. Astagfirullahaladzim. Enat aku, geng, korang tengok. Subhanallah. Enat baru 100. Geng, baik aku duduk je, geng. Macam ni, geng. Baik aku duduk je kat sini. Baik aku tutup je terus, geng, macam ni.